Hai guys, tahu tak PERKESO ada menawarkan insentif KerjayaGig untuk membantu anda mengambil peluang pekerjaan tidak formal atau pekerjaan gig. Contohnya pekerjaan melalui operator ataupun penyedia perkhidmatan lain seperti dalam move, bisnes PD dan lain-lain. Inisiatif ini menawarkan insentif sebanyak RM600 sehingga 6 bulan bagi individu yang ditawarkan pekerjaan sementara atau gig. Selain itu, organisasi, operator dan pertubuhan yang berdaftar dengan PERKESO yang menawarkan peluang pekerjaan gig ini akan menerima insentif sebanyak RM200 bagi setiap individu yang ditawarkan pekerjaan tersebut. Permohonan boleh dibuat dengan mendaftar profil di portal My Future Job menerusi laman web ini guys, okay? Pastikan pekerjaan yang ditawarkan oleh operator yang berdaftar dengan PERKESO dan setelah menerima tawaran, maklumkan kepada operator untuk mendaftar diri anda di portal penjana kerjaya menerusi laman web ini, okay? Selepas itu, jangan lupa sentiasa kemas kini log aktiviti gig anda setiap bulan di portal penjana kerjaya untuk mendapatkan bayaran insentif anda. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari www.perkeso.gov.my ataupun anda boleh menghubungi talian number di sini ataupun anda boleh email ke penjanakerjaya@perkeso.gov.my. Ikuti media sosial My Future Job Official untuk mendapatkan maklumat aktiviti pencarian pekerjaan. Permohonan bermula daripada 15 Julai 2021 sehingga 31 Disember 2021. Check it out guys.